Assalamualaikum. Hari ni kita buat tutorial tahu kupas buah durian. Apa yang kita perlukan? Barang, daun buruk dan buah durian. Ya. Ni apa nak pokok durian? Ikut tengok dong. Ini buah durian. Okey. Terus sekali kita tengok dia punya alok kan ni. Okey. Alok. Kita buka kita punya alok. Dua je orang dah. Aisyah? Mana nak ni? Pos. Okey. Alok. Rasa nak belum koyak. Tengok isi tu. Wow. Isi kuning lembut. Okey. Sekian. Apa lagi? Rasa dulu. Okey. Sekian. Terima kasih.